Assalamualaikum semua. So, macam yang korang tengok dekat tajuk, Lisa akan buat video first time cuba carbonara. Lisa tak tahu pedas ke tak. Sebab ni first time Lisa cuba. And dah siap gaul. So sekarang jom kita cuba. Huh, dekat. Sudah ada guys. Jom kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Kalau kurang-kurang pedas tak? Cuba komen kat bawah. Misal memang cepat pedas sebab tak tahan pedas. Guys, Lisa tak dapat habiskan sebab pedas. So, kalau korang nak lagi buat Lisa, Lisa buat video mukbang macam ni. So, comment down below or DM me on Instagram. So, bye!